Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower City Motorsport dekat luar sana. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sarawak bersama saya lagi Wan dalam City Motorsport. Sorry, okay guys. Dekat belakang Wan sekarang ni, kita perlu siapkan sebiji jentera Ford Mustang 2.3 EcoBoost. So apa yang kita dah buat? Kita buat full conversion to GT500 Shelby body kit. So guys, tengok video sampai habis sebab cerita apa yang kita dah pasang dekat kereta customer ini. Okay guys, so korang tengok so roughly kereta berada ni. So kita dah buat full conversion to GT500 guys. Korang tengok, kita dah convert GT500 apa semua body kit, dan kita tambah carbon fiber part sekali dekat kereta berada ni. Korang boleh tengok, memang style gila punya, membawa korang pusing. So tengok, so jom kita terangkan, one explain apa yang kita dah convert dekat kereta ini. Oh, kita dah convert front bumper. So guys, korang boleh tengok. So ni, this is front bumper GT500 Shelby body kit. So kita dah convert. So customer ni, dia tak convert sekali bonnet. Untuk hood GT500 kami pun ada kat City Motorsport, macam warna kuning kat belakang sana tu. Warna kuning kita ada dua sekarang ni. So sekarang ni turn video untuk yang warna hitam ni. So kita dah convert front bumper, and then kita dah convert GT350 side fender. So ni dah ada side fender, kiri kanan. So dia ada wing kat sini, dia ada event kat sini, memang style. So next, side skirt, side skirt lip kiri kanan, GT500. Lepas tu kita dah kacuk sekali dengan ni dia, side window louvers carbon fiber. Sekarang cuaca hujan guys. Lepas tu side door panel carbon fiber. So korang tengok, memang molek. Next, GT500 spoiler carbon fiber. So ni dia, pun kita dah pasang. This is rear bumper, rear bumper GT500. So kita dah tukar dengan diffuser sekali, dengan diffuser GT500, tempat GT500 sekali. So apa lagi barang yang kita dah tambah dekat kereta customer ni? Kita dah tambah ni dia, kita dah convert rear tail lamp. So tail lamp facelift macam ni. So ni tail lamp facelift. So dia punya signal dia one line, one line, one line macam tu. Sangat-sangat sequential, one line sequential. So logo GT500. Untuk lampu, kalau pre-face lift macam ni. So ni Mustang warna kuning, lampu pre-face lift macam ni. So dia satu batang, satu batang. Tapi kalau face lift punya, korang tengok, dia macam zigzag sikit, one line, one line, sequential. So ni ada brake light. Brake light ni pun kita ada dekat City Motorsport. So tengok lampu dia, dengan lawa, dengan side marker. So this is side marker. Kiri kanan kita ada warna merah, dan kita ada warna smoke. Lampu dia warna merah macam ni lah. So terbaik guys. Untuk SCC Ford Mustang, korang pun tahu kedai mana yang banyak sekali kita buat promotion. Sebenarnya kedai SCC kereta City Motorsport Bandar Sunway guys. So korang nak SCC apa-apa, boleh go through ke Facebook City Motorsport Premium Car Accessory, Instagram City Motorsport Sunway, YouTube pun boleh bagi, YouTube pun boleh subscribe, pelbagai accessory yang kita ada untuk Ford Mustang guys. Okay guys, so dan Wan dah buat full review tentang Ford Mustang warna hitam ni. So kamu subscribe kita punya YouTube, cukup korang di sini terbaik. Nombor 1 dan nombor kita punya same sale semua ada dekat bawah di description. Untuk korang nak sisi terbaik, boleh call or WhatsApp kita orang, nak tengok sisi terbaik untuk Ford Mustang dan macam-macam lagi kereta konti. Stay tuned with us, City Motorsport Bandar Sunway. Bye-bye, kita jumpa lagi guys.